Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Yoyo Ain Laina Baharudin dalam Dunia 11 Pagi. Semua negara diminta supaya melabur lebih banyak dalam perkhidmatan kesihatan mental. Laporan Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO mendapati satu daripada setiap 8 penduduk dunia mengalami penyakit mental. Keadaan itu diburukkan lagi dengan pandemik COVID-19. Pengarah Unit Kesihatan Mental WHO, Mark Van Omeren berkata, sebelum COVID-19, hampir 1 bilion orang mengalami penyakit mental. Pada tahun pertama pandemik, kadar individu yang mengalami kemurungan dan keresahan semakin meningkat. Namun, kajian mendapati hanya 2% daripada belanjawan kesihatan negara atau kurang 1% bantuan keuangan antarabangsa diperuntuk bagi kesihatan mental. Sementara itu, Omicron didapati kurang menyebabkan simptom berpanjangan selepas COVID-19 atau long COVID berbanding varian-varian lain. Perkara itu terkandung dalam laporan kajian yang dilakukan oleh para penyelidik di King's College London, United Kingdom. Laporan itu menyebut kemungkinan untuk pesakit menghidap long COVID selepas jangkitan adalah 20 hingga 50% lebih rendah semasa gelombang Omicron di UK berbanding Delta. Angka itu berbeza bergantung pada umur pesakit dan masa vaksinasi terakhir mereka. Kajian itu dipercayai penyelidikan akademik pertama yang menunjukkan Omicron tidak menyebabkan risiko besar long COVID. Namun, ini tidak bermakna jumlah penghidap long COVID semakin berkurangan. Amerika Syarikat mengutuk kenyataan pemimpin parti pemerintah India yang menghina Nabi Muhammad sehingga menimbulkan kemarahan negara-negara Islam. Jurucakap Jabatan Negara Ned Price berkata pihaknya bagaimanapun menyambut baik tindakan parti terbabit membuat permohonan maaf secara terbuka. Menurutnya, Washington kerap terlibat dengan kerajaan India di peringkat atasan bagi membincangkan isu hak asasi manusia. Ini termasuk kebebasan beragama atau kepercayaan. Seorang remaja berketurunan Afrika, Amerika Syarikat bebas tuduhan membunuh seorang wanita kulit putih selepas 91 tahun dijatuhi hukuman mati. Alexander McClay Williams, 16 tahun, disabitkan bersalah oleh juri yang kesemuanya berkulit putih dalam tempoh 4 jam selepas perbicaraan pada 1931. Haknya untuk merayu turut dinafikan. Dia kekal menjadi individu termuda dijatuhi hukuman mati di Pennsylvania. Selepas kematian William, adiknya Susie Williams Carter yang kini berusia 92 tahun tidak pernah berputus asa membersihkan namanya. Mahkamah Pennsylvania minggu ini akhirnya memutuskan Williams tidak bersalah dan kes digugurkan selepas meneliti semua aspek. Sementara itu, insiden tembakan terus dilaporkan berlaku di Amerika Syarikat. Kali ini, kejadian berlaku di sebuah gereja di Alabama. Akibatnya, seorang maut, dua cedera. Polis Vestavia Hills mengesahkan suspek kini dalam tahanan. Ketika kejadian, gereja tersebut sedang mengadakan majlis makan malam. Kematian dan kemusnahan yang berlaku di bandar Mariupol menunjukkan betapa seriusnya pencabulan undang-undang antarabangsa. Ketua Hak Asasi Manusia PBB, Michelle Bachelet berkata, kengerian perang di bandar pelabuhan Ukraine itu akan meninggalkan kesan yang berkekalan. Beliau berkata, antara Februari dan penghujung April, Mariupol yang kini dikuasai Rusia merupakan tempat paling berbahaya di Ukraine. Dalam tempoh itu, 1,348 kematian direkodkan di bandar itu termasuk 70 kanak-kanak. Sukan, Stadium Iconic Mexico City, Azteca dan Stadium Sofi di Los Angeles antara 16 stadium yang akan digunakan untuk penganjuran Piala Dunia 2026. Kejohanan edisi itu akan dianjurkan bersama oleh Amerika Syarikat, Kanada dan Meksiko. Dalam satu pengumuman, jawatankuasa penganjur mengesahkan 11 bandar di Amerika Syarikat telah dipilih sebagai lokasi perlawanan selain 3 di Meksiko dan 2 di Kanada. Ini merupakan julung kali penganjuran Piala Dunia dikongsi bersama 3 negara dan kali pertama melibatkan 48 pasukan. Sekian berita yang disunting oleh Amy Noraliza Adnan dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.